Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, hi. Kita bertemu lagi. So, hari ni kita nak unboxing dan kita nak test. Review juga sikit-sikit. Dua controller untuk Pubg. Kau tengok kat sini ada. Satu, kita tengok nama dia. Dia tulis Mobile Game Controller K21. Alright, simple je. Kotak dia pun tak ada apa-apa sangat. Dua-dua ni mempunyai harga yang berbeza tau. So kita tengoklah. And the other one, dia tulis betul-betul PUBG Mobile Controller AK-66. Wah, macam nama weapon pula kan, AK-47. So kat sini, bentuk dia a bit futuristic lagi berbanding dengan apa yang tadi tu. So ada dua kat sini. So kita nak unbox untuk tengok macam mana. Alright, stay tuned. Okay, so kita dah ada dua-dua ni. So kita tengok K21 dulu. Alright, K21 ni kalau kita tengok kat sini, dia ada trigger. Dia semua ni, so tak tahulah dalam macam mana kan. Let's take it out. Oh, nampak macam pistol. Uish, dahsyat ni. Okay, dia dah assemble siap dah. So tak perlu nak buat apa-apa, tak ada apa dalam kotak ni. So kita boleh buat. Alright, so build quality dia, well, untuk harga yang murah, plastik dia boleh lah. Korang boleh stretch ikut size phone korang. And then ada trigger button sini yang akan menggerakkan touch sini. Okay, korang nampak eh? Sama juga di sini. Okay, di bawah tak ada apa-apa. So bila korang stretch, korang akan pegang macam ni. Ikut saiz phone korang. Paling besar je ni lah. Kan. Okay, macam tu. Alright, so this is the AK, not AK-66 pula dah. K-21. Tengok dengan X ni. X ke M ke S ke tak tahu lah ni. Kita letak tepi dulu. Next, kita nak tengok AK-66. Kotak dia. Simple. Ada tulisan sikit, open the setting interface, bla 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 bla, nak adjust main. Cara letak phone. Okay, dia ada empat kat sini ya. Saya pun tak tahu. Saya try buka. Sama juga, tak ada apa-apa yang yang lain dia bagi. Semua dah assemble siap dah. Kotak kosong, kotak tepi. Oh, okay. Beza sikit daripada yang tadi. Dekat sini dia ada bagi sama macam rubber grip tau. Dekat sini dia bagi rubber grip tepi saja. Dekat sini dia bagi bawah. Dengan bahagian atas. Kalau dekat sini, rubber grip untuk protect phone korang tu hanya di bahagian tepi saja. Bahagian atas, bawah tak ada apa-apa. Tapi kalau kat sini, oleh sebab dia tak ada tepi, so protect dia atas dan bawah. Okay, now belakang ni kita tengok. Okay, dia ada button. Untuk yang ni. Untuk yang ni. Okay, nice. Jadi soalan dia, macam mana kita nak guna kalau panjang? Okay. Kita tak boleh adjust. Boleh ke kita adjust panjang dia? Okay, it seems that kita tak boleh adjust ke panjang macam tu. Tapi kita cuma boleh adjust jatuh ke bawah macam ni sahaja. Alright, tengok kan, nampak kan? Okay. So now kita nak test dekat phone. Okay, so now kita nak test tengok. Kita dah letak phone kita dan tak setting dah dekat AK-66 ni. Korang boleh tengok dia quite nice, dia fit just nice. Ada empat, tak tahu dah nak letak apa. Kita letak untuk tembak, reload, lompat dan zoom. Okay, and then control dia semua macam ni. Okay, ada sedikit kelemahan dia. Kalau korang boleh tengok kat sini, okay, kita ada empat tau button ni, benda ni. Jadi macam kalau phone tu kecil, macam phone ni pun lebih kurang 6 inch juga, pun rasa macam view kita terhalang tau kalau kita nak tengok screen ni. So jadi macam boleh lah. So kita try main tengok kan. Okay, so kita try tengok main. Kita start. So macam kata tadi dah, tak berapa nak sedap sangat lah sebab view terhalang. Korang, mainly korang akan guna zoom dan tembak. Tapi dua lagi button ni, dua lagi yang ni, ni macam jarang lah. Either korang boleh pilih salah satu ataupun korang cabut je lah benda ni.
ada tak? Oh, now I understand. Okay, see with that, korang kena tekan lebih sikit lah, tak boleh tekan sikit sangat. Tekan banyak sikit baru tu. Bising lah diorang ni. Okay. Okay, untuk button yang ni kena tekan sikit. Toss. Alright, just next. Kita hanya nak test je, so tak payah nak follow sangat dia orang ni kan. Let's see. Turun ke bawah. Unfollow lah, lambat lah. Lama ada orang lah. Drop situ lah. Weh, ada orang tak? Drop rumah kecil ni. Okay, kita terus naik atas. Kita try tengok. Oh, zoom dia quite fast juga. Oh, it seems that button yang tepi semua okey, yang dalam tu tak berapa nak smooth sangat lah. Tapi tak apa, kita cuba tengok. Mana tadi ya? Ni macam ada enemy. Sini, bawah ni. View terhalang ah. Betul, dia tak puas. Seronok dia, korang boleh lah. Banyak lah button yang korang boleh guna tau. Okay, tak payah nak loot sangat lah. Okay, I see. Nampak. Okay. Seko dah dibunuh. Kita cari lagi. Down. Whoa, belakang. Lemak. Down. Kita berjaya bunuh. Oh yeah. Sedarak guna ni. Tapi itulah, kalau kata view bagi atas tu tak apa nak nampak sangat. Contoh atas bukit ni, dia jadi tak berapa nak clear. Okay, alright. So now kita nak test ini pula. Okay, K21. So kalau in terms of pegang, dia rasa macam ni ringan lagi berbanding yang ni. Tapi kan, macam in terms of nak pegang tu, I prefer ini lagi kot daripada yang ni. Sebab kalau especially kalau kata contoh power button korang atas ni, okay, benda ni mungkin akan tertekan power button ataupun dia akan terhold volume button korang. Okay, so ini mungkin okay lagi lah. Okay, so kita start. Try tengok. Try cari tengok. Okay, kalau pegang pun sedap ke lah. Tapi dia ada sikit lag lah. Kalau macam korang main game pun, macam korang nak beli mouse pun, dia ada macam certain lag macam korang nak tekan mouse tu. Maybe sebab benda ni dia bukan buat detail betul-betul lah kan. Kalau yang ni, dia macam, tengok korang tekan lagi sharp korang punya tiap-tiap kali korang nak tembak tu. Kalau macam ni, dia macam dia ada certain
dia kalau kena angle dia tu tak berapa nak elok. So kita try tengok. Di mana nanti? Itulah, tadi kita test dah key lain kan. Ni so pun dah ubah control lain dah. So macam okay, boleh tak bunuh orang ni? Boleh kot. Kacang je kot kan. Okay, kita tengok member kita ni nak bawa ke mana. Polo eh. Dia drop mana pun. Eh, cepatlah. Kita nak test je. Oh my god. Nampak. Mana, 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 mana. Mana kau nak pergi, bro? Eh, jauh sih. Eh. Bawah. Mana kau, bro? Kita pergi sini lah. Kau ada weapon sikit kan? Tak payah banyak-banyak. Sikit sudah. Sedap-sedap nak makan je. Tapi at least bagilah armor kan? Tak nak bagi armor pula. Aduh, jam lah. Boleh AKM tu. Wajib lah kau nak ambil AKM. Takkan tak nak ambil AKM semua. Okay, nampak. Ada. Okay, jom sprint. Scope tak ada. Boleh aki lah. Okay, tekan pun nice. Quite nice. Quite nice, quite nice. Macam best, macam best. Macam best. Padu teammate. Wow, ada enemy. Yeah, ba. Weh, dua tembak. Oh, shit, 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 shit. Sedap lah. Terima kasih untuk semuanya. Gue memang suka. Oh, dapat hadiah. Wuih, merah, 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 blah, blah, blah. So, pada masa sekarang, okay, for now kita dapat 2 kill. Not bad, not bad. Dia rumah dia diam kejap. Dapat 4 scope. Aduhai. Macam ni. Kata tak padu ni. Okay, so view banding dengan yang tadi tu, view atas tu tak berapa terhalang sangat. Korang nampak yang mana, dekat mana korang nak tembak. Yes. Nice. Just nice. Ada dah pun enemy? Adahai. Bagi lah enemy, bro. Nak tembak. Kenapa tak ada? Mana enemy? Makcik, makcik boleh tak menyerah? Menyerah diri untuk dibunuh?
Tapi jangan bunuh saya. Tak load lagi sini. Kod. Kau lawan kat mana? Kat tengah map ke? Mana? Gini. Tak ada orang gila pada cik. Hei, mana orang lain ni? Main ninja ke apa? Sunyi bunyi ni. Ah, boring. So, basically, tak payah pun lah kita nak main sampai habis semua ni. Okay, so, right, to center, kita exit dulu. Okay, so basically, tak payah pun kita nak main sampai habis game ni kan. Right. Now, the verdict. Yeah, keputusan dia. Okay, in terms of pegang. Yang ni menang. Sebab dia rasa lagi grip kau dia lagi. Rasa dia macam kukuh sikit plastik dia. Macam berat sikit. Yang ni dia macam ambil ringan dengan ruang-ruang kosong dalam ni. In terms of responsiveness tu, yang ni menang. Ini kalau tekan je touch memang senang cepat. Kalau yang ni tu dia macam lambat sikit, dia relax sikit. So overall, mana yang saya suka? Saya prefer ni. Sebab mainly point dia, main point dia sebab yang atas ni dia tak apa mengganggu view. Kalau ini dia macam mengganggu view sikit. Alright, so thank you for watching. Terima kasih banyak-banyak. Okay, so tekan subscribe tu, jangan lupa share and subscribe. Follow ke, tengok Facebook kita orang pun boleh. Kalau kau nak tengok kita orang live stream. And then thank you for watching. Ciao. Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. So macam kita dah tunjuk kat awal tadi, so kita akan buat giveaway sikit. Alright, untuk giveaway ni kita akan dapat sama ada salah satu PUBG controller tu dan juga UC untuk PUBG Mobile. So berapa banyak UC? It depends, kita buat surprise. Okay, so macam mana nak dapatkan hadiah giveaway ni? Okay, so first as usual korang kena subscribe. Subscribe ke Atami Awesome Studio dekat YouTube dan juga di Facebook. Selepas tu korang kena klik link kat bawah tu. Dekat link tu akan ada lebih kurang beberapa soalan yang korang kena jawab. Dan kemudian kita akan announce dia punya winner lebih kurang maybe on the 16th hari Isnin. Hari Isnin malam pukul 9. Kita akan buat live di YouTube macam hari tu. Ingat hari Isnin minggu depan 16 bulan lebih kurang pada pukul 6 pula dah pukul 9. Okay, pada pukul 9 malam. So right, ingat subscribe, tekan link bawah tu dan kemudian tunggu announcement untuk giveaway tu. Alright, ciao.